إلا له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد. Harus ditanam semangat muhibbah agar ukhuwah menjadi kukuh. Tazkirah tengah hari Jumat ini Ustaz mulakan dengan kalimah thayyibah. Uhayyikum bi tahiyyatil Islam, tahiyyatan thayyibatan mubarakatan min indillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil akhyar wa miftahi babil yasar sayyidina wa maulana Muhammadinil Mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil akhyar adada ni'amillahi wa ifdali. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil aziz wa huwa azza man qail ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala dan juga para malaikat sentiasa berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang-orang yang beriman, berselawatlah kamu semua ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan selawat yang penuh dengan kesejahteraan. Dalam ayat ini perintah Allah kepada orang-orang yang beriman, kepada kita semua yang mengaku Islam, yang mengaku beriman, agar sentiasa berselawat ke atas junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.
Ini adalah perintah Allah kepada kita semua, orang-orang ataupun hamba-hambanya yang beriman. Bukan saja Allah perintahkan kita semua, orang-orang beriman, supaya berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malah Allah juga berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan sekalian para malaikat semuanya berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-bakhil man dzukirtu indahu falam yusalli alayya. Orang-orang yang bakhil itu ialah orang-orang yang apabila diperdengarkan namaku padanya, dia tidak mahu berselawat ke atasku. Ya. Hadis ini menunjukkan bahawasanya orang-orang yang bakhil itu bukan saja orang-orang yang menahan hartanya untuk zakat, untuk sedekah, untuk infak, untuk derma, untuk menyumbang, untuk membantu sesiapa juga yang memerlukan. Bahkan orang-orang yang apabila diperdengarkan padanya nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia tidak mahu berselawat. Itulah hakikat orang-orang yang bakhil. Ya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man shalla alayya marratan sallallahu alaihi biha asyaratan. Barang sesiapa yang berselawat ke atasku dengan sekali selawat, nescaya Allah akan berselawat ke atasnya dengan 10 kali selawat. Selawat kita ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Lalu bagaimana pula selawat Allah ke atas kita yang telah berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sesungguhnya selawat Allah ke atas kita yang berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah berupa pengampunan-pengampunannya untuk kita, berupa rahmat-rahmatnya untuk kita, berupa kasih sayangnya untuk kita. Maknanya kalau kita berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekali, maknanya 10 kali Allah mengampuni kita, 10 kali Allah merahmati kita, 10 kali Allah menyayangi kita. Kalau kita berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 10 kali, maknanya 100 kali Allah mengampuni dosa-dosa kita, 100 kali Allah merahmati kita, 100 kali Allah menyayangi kita. Kalau kita berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 100 kali, maknanya 1000 kali Allah mengampuni dosa-dosa kita, 1000 kali Allah merahmati kita, 1000 kali Allah menyayangi kita. Lalu berselawatlah sebanyak-banyaknya ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan selawat itu kita diakui oleh Nabi sebagai umatnya di hari akhirat, dan kita layak mendapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di hari akhirat nanti. Sallu ala nabi, Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Pada satu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhadapan dengan sekumpulan sahabat-sahabat baginda yang bilangannya agak ramai. Lantas baginda pun menyebut, wadadtu anni laqitu ikhwani. Sesungguhnya aku teramat rindu untuk bertemu dengan saudara-saudaraku. Lantas sahabat-sahabat pun bertanya, awalaisa nahnu ikhwanuka ya Rasulullah? Bukankah kami ini semua saudara-saudara kamu? Nabi pun menjawab, antum ashabi walakin ikhwani allazina amanu bi walam yarawni. Kamu semua adalah sahabat-sahabatku, akan tetapi saudara-saudaraku ialah mereka yang beriman dengan aku tetapi mereka tidak pernah melihat aku. Subhanallah, ya. Rupa-rupanya Nabi SAW begitu rindu kepada umatnya. Nabi SAW begitu rindu kepada kita semua selaku umatnya sampai hari kiamat. Dan kerinduan Nabi Muhammad SAW ke atas umat baginda sangat-sangat luar biasa. Manusia biasa kalau merindui seseorang, tentulah setelah dia mengenali orang itu, lalu
lahir bibit-bibit kasih sayang sesama mereka, akhirnya mereka terpaksa berpisah dan teringat-ringat. Itulah yang dinamakan rindu. Adapun baginda sallallahu alaihi wasallam rindu kepada kita semua sebelum kita semua dilahirkan ke dunia ini. Ini satu kerinduan yang amat luar biasa. Tak pernah terjadi kepada mana-mana manusia. Subhanallah. Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alih. Dan kerinduan Nabi kita kepada umat ini menimbulkan kecemburuan di kalangan sahabat-sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam. Hingga mereka menyangka, bukankah kami ini ikhwanuka, saudara-saudara kamu? Nabi kata, kamu sahabat-sahabatku. Adapun saudara-saudaraku ialah mereka yang beriman dengan aku, tapi mereka tidak pernah melihat aku. Ya, kita semua beriman kepada Rasulullah SAW, walaupun kita tak pernah lihat Nabi, walaupun kita tak pernah berjumpa dengan Nabi. Ya, sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Dalam sebuah hadis, ya, Nabi SAW bersabda, Tuba liman ra'ani wa amanabi marratan, wa tuba liman lam yarani wa amanabi sab'a marrat. Nabi bersabda, maksudnya, beruntunglah bagi sesiapa yang pernah melihat aku dan dia beriman kepada aku. Nabi sebut sekali. Nabi ulang lagi, beruntunglah bagi sesiapa yang tidak pernah melihat aku, tapi dia beriman kepada aku. Nabi mengulang-ulanginya sebanyak 7 kali. Masya Allah. Ya. Apa maknanya 1 kali? Apa maknanya 7 kali? Makna 1 kali ialah, pada zaman Rasulullah SAW, ramai saja di kalangan manusia ketika itu dapat lihat Nabi, dapat jumpa Nabi. Tapi mereka tetap tak beriman dengan Nabi. Seperti Abu Jahal, Abu Lahab dan sewaktu dengannya. Jadi mereka rugi. Adapun mereka yang dapat berjumpa dengan Nabi dan beriman dengan Nabi, mereka itu sangat-sangatlah beruntung. Seperti Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, seperti Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu an, seperti Sayyidina Utsman radhiyallahu an, seperti Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Adapun kita semua yang datang sesudah wafatan baginda sallallahu alaihi wasallam, umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita semua tak pernah melihat Nabi, tapi kita beriman dengan Nabi. Nabi sebut keuntungannya 7 kali. Maknanya lebih beruntung lagi sesiapa yang tak pernah jumpa aku tapi beriman kepada aku. Siapa yang menyebut untung ini? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata-kata baginda sallallahu alaihi wasallam adalah benar. Nabi tidak pernah berdusta dan kata-kata Nabi adalah doa. Kalau Nabi sudah mendoakan keuntungan untuk kita, maka jika kita benar-benar beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pasti kita akan mendapat keuntungan di dunia dan juga di negeri akhirat. Ya, amin, amin, amin. Ya Rabbal Alamin. Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alih. Pada satu malam, Nabi bangun bermunajat kepada Allah. Nabi bertakarub kepada Allah. Lalu Nabi pun membaca sepotong ayat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Rabbi innahunna adlalna katsiran minan nas. Faman tabi'ani fa innahu minni wa man 'asani fa innaka ghafurur rahim. Maksud ayat ini, wahai Tuhanku, berhala-berhala itu telah menyebabkan sesat banyak di antara umat manusia. Oleh itu, sesiapa yang menurutku dalam Islam yang menjadi peganganku, maka dia adalah daripada golonganku. Dan sesiapa yang menderhaka kepadaku, yakni dengan menyalahi agamaku, maka sesungguhnya Engkaulah Tuhan yang maha pengampun, lagi maha mengasihani. Yakni sekiranya dia insaf dan bertaubat. Ini adalah ayat pengaduan Nabi Ibrahim alaihissalam pada Allah akan kaumnya yang engkar, kaumnya yang derhaka, kaumnya tak beriman. Lepas Nabi baca ayat ini, Nabi pun menangis.
Lama Nabi menangis. Ya, Masya Allah. Teresak-esak Nabi menangis. Ya Allah. Lalu Nabi baca pula sepotong ayat yang lain tentang pengaduan Nabi Isa AS pada Allah akan kaumnya yang tak nak beriman, yang derhaka, yang ingkar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. In tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Jika engkau menyiksa mereka, maka tidak ada yang dapat menghalanginya, kerana sesungguhnya mereka itu adalah hamba-hambamu. Dan jika engkau mengampunkan mereka, maka sesungguhnya engkaulah sahaja yang maha kuasa lagi maha bijaksana. Lepas Nabi kita SAW membaca ayat yang kedua ini, maka bertambah dahsyatlah tangisan Nabi Muhammad SAW. Ya Allah, Nabi menangis semahu-mahunya dengan tempoh waktu yang agak panjang. Apabila Allah Subhanahu Wa Taala melihat kekasihnya Muhammad Habibullah menangis, lalu Allah Ta'ala perintahkan malaikat Jibril untuk turun bertanyakan kepada Muhammad sebab apa Muhammad menangis. Sebaik saja Jibril turun berjumpa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Jibril pun bertanya, "Wahai Muhammad, kenapa engkau menangis?" Lantas baginda sallallahu alaihi wasallam pun menjawab, "Ummati, ummati, ya Jibril, umatku, umatku, wahai Jibril." Jibril pun naik sekali lagi beritahu pada Allah yang Muhammad menangis kerana umatnya. Lantas Allah Subhanahu Wa Taala pun memerintahkan Jibril, "Anzil ila Muhammadin wa qul lahu inna sanurdika wa ummatika fi ummatika wala nasu'uka fihim." Wahai Jibril, turunlah kamu kepada Muhammad, beritahu kepadanya, sesungguhnya aku telah meredai kamu dan juga umatmu, dan aku tidak akan menyedihkan mereka, dan aku tidak akan menyedihkan kamu kerana mereka. Subhanallah. Apabila Allah menyampaikan pesanan kepada Nabi Muhammad melalui malaikat Jibril tadi, bahawa Allah akan meredai Nabi Muhammad dan umatnya, barulah reda tangisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betapa Nabi menyayangi umat ini, betapa Nabi kasih kepada umatnya, betapa Nabi menyintai kita semua umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai hari kiamat. Subhanallah, ya. Padahal Nabi cuma baca ayat tentang pengaduan Nabi Ibrahim pada Allah akan kaumnya, juga pengaduan Nabi Isa alaihissalam pada Allah akan kaumnya. Rupa-rupanya Nabi pun teringat umatnya. Nabi terkenangkan nasib umatnya nanti di hari akhirat. Masya Allah. Walaupun Nabi SAW ya, boleh minta apa sahaja. Ya. Kalau Nabi nak minta jadi orang paling kaya, pasti dapat. Kalau Nabi nak minta kenderaan paling mewah, pasti dapat. Kalau Nabi nak minta jadi raja dan penguasa, pasti dapat. Kalau Nabi nak minta perempuan paling cantik, pasti dapat. Ya. Tapi Nabi tak minta itu semua. Ya. Bahkan kehidupan Rasulullah SAW amat sederhana sekali. Ya. Nabi selalu puasa sunat Isnin dan Khamis. Ya. Nabi selalu hanya makan buah kurma dan juga minum air kosong ataupun air zam-zam. Bahkan satu hari pernah sahabat melihat ada pelepah kurma melekat di belakang tubuh baginda sallallahu alaihi wasallam. Menunjukkan kehidupan Nabi yang sangat sederhana, Nabi sangat zuhud. Hingga kan Nabi tidur hanya beralaskan pelepah kurma. Tak ada tilam yang empuk dan bantal yang empuk seperti mana kita hari ini. Ya. Hingga kan Allah Ta'ala berfirman, "Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda." Wahai Muhammad, akan aku berikan apa saja yang kamu mahu. Maknanya kalau Nabi nak apa saja, bahkan kalau gunung Uhud Nabi minta tukar jadi emas sekalipun, pasti dapat. Tapi Nabi tak minta itu semua. Ya, Nabi tak minta itu semua. Kata Ibnu Abbas rahimahullah, ya, Ibnu Abbas radhiyallahu an, ya. Redahu an tadkhula ummatuhu kulluhumul jannah. Keredaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah apabila seluruh umatnya dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Dalam riwayat yang lain,
la yarda Muhammadun wahadun min ummatihi finnar. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sama sekali tidak akan redha walau ada seorang pun di kalangan umatnya yang dicampakkan masuk ke dalam api neraka. Allah sayang Nabi pada kita, kasih Nabi pada kita. Nabi selalu memikirkan kita, Nabi selalu memikirkan umatnya. Subhanallah. Satu hari ketika mana Aisyah melihat Nabi bergembira, Aisyah pun berkata, "Ya Rasulullah, doakan aku." Lantas Nabi pun terus mengangkat tangan berdoa, "Allahumma ghfir li Aisyata ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara wa ma asrat wa ma a'lanat." Ya Allah, kau ampunilah Aisyah. Dosa-dosanya telah lalu juga yang akan datang, juga apa yang tersembunyi dan juga yang ternyata. Aisyah pun ketawa. Nabi pun bertanya, "Adakah engkau gembira dengan doaku ini wahai Aisyah?" Aisyah pun menjawab, "Manakan tidak." Lepas tu Nabi pun bersabda, "Wallahi innaha la da'wati li ummati fi kulli salah." Demi Allah, doa yang sama inilah aku doakan untuk umatku setiap kali aku solat. Subhanallah ya. Rupanya Nabi setiap kali solat, Nabi tak pernah tinggal doa untuk kita semua. Nabi tak pernah lupa doakan untuk keampunan umatnya. Subhanallah. Sayang Nabi pada kita, kasih Nabi kepada kita, cintanya Nabi kepada kita. Subhanallah. Satu hari tuan-tuan, ya, kaum kafir Quraisy bagi tahu pada Nabi Muhammad, "Wahai Muhammad, kami nak engkau minta pada Tuhan kamu agar tukarkan Bukit Sofa itu semuanya menjadi emas untuk kami. Kalau itu terjadi, pasti kami akan beriman." Nabi pun bertanya, "Apa benar kata-katamu begitu?" "Ya benar." Lantas Nabi pun mengangkat tangan berdoa, minta supaya Bukit Sofa itu ditukar kepada emas sebagaimana diminta oleh kaum Quraisy tadi. Tengah Nabi berdoa, tak semena-mena malaikat Jibril pun turun berjumpa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat Jibril pun kata, "Wahai Muhammad, Allah kirim salam untukmu." Ya. Lepas tu malaikat Jibril pun kata, "Allah bagi tahu, wahai Muhammad, sekiranya engkau mahu, nescaya akan aku tukarkan Bukit Sofa itu menjadi emas untuk mereka. Tapi kalau mereka masih tidak beriman setelah mendapat habuan masing-masing, nescaya akan aku timpakan satu azab yang tak pernah aku timpakan kepada kaum-kaum sebelum daripada mereka. Tapi kalau engkau mahu, wahai Muhammad, akan aku bukakan untuk mereka pintu-pintu taubat dan rahmat." Nabi pun menjawab, "Bahkan aku memilih pintu-pintu taubat dan rahmat." Allah, ya. Nabi sayang pada kita, Nabi kasih pada kita. Nabi nak umatnya semua diampuni oleh Allah, dirahmati oleh Allah. Nabi nak kita semua dihindarkan daripada api neraka Allah dan dimasukkan kesemuanya ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Jadi setakat ini sajalah untuk perkongsian kita. Marilah kita memupukkan kecintaan yang sedalam-dalamnya dalam hati kita terhadap junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Macam biasa tuan-tuan ya, nanti lebih Jumaat ya, sebelum pulang tabung-tabung disediakan oleh pihak Surau Haji Maksum, dapatlah kita isi untuk memenuhi tabung simpanan saham negeri akhirat ya, hakikatnya kembali untuk kita juga, di samping untuk memakmurkan lagi Surau Haji Maksum ya, insya-Allah. Tidak dilupakan juga tabung-tabung Palestin ya, bantuan misi kemanusiaan Palestin ya. Kalau tuan-tuan nampak nanti tadi Ustaz masuk nampak ya, tabung Palestin, dapatlah kita infak ya. Kita mungkin tak dapat nak turun ke sana ya, nak angkat apa senjata dan seumpamanya, tapi kita mampu menyumbangkan harta yang kita ada ya. Juga jangan tinggal doakan untuk saudara-saudara kita di Palestin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Tidak sempurna iman seseorang daripada kamu sehinggalah kamu menyayangi saudaranya seperti mana kamu menyayangi diri kamu sendiri. Allahu akbar ya. Kita bayangkan macam mana kalau kita berada di Palestin sekarang ya, macam mana? Masya Allah. Jadi kita tak berada di sana, kita membayangkan. Jadi kalau ada perasaan kasih kita, sayang
kita kepada mereka seperti mana kita menyayangi diri kita, itu tanda sempurnanya iman ya. Jadi sama-samalah kita infak ya, masuk dalam tabung surau, masuk dalam tabung Palestin. Di samping tabung-tabung yang ada, Ustaz juga ada bawa tabung ya, bagi membantu pembangunan dan pengurusan Madrasah Tahfiz Integrasi Syekh Izzuddin yang Ustaz kelolakan dekat Bandar Puncak Alam. Sampai di sini saja, mudah-mudahan memberi faedah dan manfaat. Hadza wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة
حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله القائل اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب وله وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد،
فيا أيها المسلمون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Muslimin yang dirahmati Allah, saya menyeru agar kita bersama-sama meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Marilah kita memberi sepenuh tumpuan kepada khutbah yang disampaikan. Janganlah berbual-bual dan berleka-leka dengan telefon bimbit. Semoga khutbah ini memberi manfaat kepada kita semua. Khatib ingin mengajak para jemaah sekalian untuk sama-sama menghayati khutbah pada hari ini yang bertajuk Dunia Sementara, Akhirat Selamanya. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Ankabut ayat yang ke-64. Mengingatkan kepada manusia tentang kehidupan di dunia. Yang bermaksud, dan ingatlah bahwa kehidupan di dunia ini meliputi segala kesenangan dan kemewahannya. Jika dinilai dengan kehidupan akhirat, tidak lain hanyalah ibarat hiburan dan permainan. Dan sesungguhnya negeri akhirat itu ialah kehidupan yang sebenar-benarnya. Kalaulah mereka mengetahui hakikat ini, tentulah mereka tidak akan melupakan hari akhirat. Ayat ini mengajarkan kepada kita hakikat sebenar kehidupan di dunia. Suatu kehidupan yang diumpamakan seperti kesenangan yang sedikit ataupun kesenangan yang menipu jika dibandingkan dengan kehidupan akhirat. Satu hari di akhirat bersamaan dengan 1000 tahun di dunia. Umur umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pula antara 60 hingga 70 tahun saja. Tempoh hidup di alam barzah lebih lama berbanding tempoh hidup di dunia. Umat-umat terdahulu, banyak daripada kalangan mereka yang mendustakan para rasul. Lalu di manakah mereka sekarang? Sekarang mereka sedang berada di dalam alam barzah dan sedang menikmati apa yang telah mereka lakukan semasa hidup dalam di dunia yang lalu. Hadirin yang dirahmati Allah. Lantaran itu Allah Subhanahu wa taala beritakan kepada kita seperti yang dinukilkan dalam kitab tafsir Al-Munir juzuk yang ke-17, dirujuk kepada mafhum ayat 112 hingga 114 surah Al-Mu'minun mengenai dialog Allah Subhanahu wa taala dengan orang kafir selaku penghuni neraka dengan mafhumnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Allah bertanya lagi kepada mereka yang kafir itu, berapa tahun lamanya kamu tinggal di bumi? Maka mereka menjawab, kami tinggal di dunia selama sehari atau sebagian daripada sehari. Maka bertanyalah kepada golongan, yaitu malaikat yang menjaga urusan menghitung. Allah berfirman, kamu tidak tinggal di dunia melainkan sedikit masa sahaja. Kalau kamu dahulu mengetahui hal ini, tentulah kamu bersiap sedia. Maka berbalaikah kita melakukan derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala
dalam kehidupan yang singkat ini? Tepuk dada tanya iman. Luqman Hakim pernah memberi nasihat dengan katanya, belilah akhiratmu dengan duniamu. Satu nasihat yang mengenai perniagaan yang bermodalkan dunia, yaitu tukarlah duniamu dengan akhiratmu. Engkau akan beruntung dapat keduanya sekali. Sebaliknya, jangan sampai engkau jual akhiratmu untuk mendapatkan kenikmatan dunia. Engkau akan rugi keduanya. Nasihat Luqmanul Hakim itu, jika dihayati, memang benar bahwa taat kepada Allah Subhanahu wa taala adalah kunci seseorang dalam meraih kejayaan. Kejayaan ini tentu tidak hanya diukur dengan nilai kebendaan, melainkan lebih kepada balasan daripada Allah Subhanahu wa taala di akhirat kelak. Dengan itu, ingatlah wahai saudaraku sekalian, belilah akhiratmu dengan menjual duniamu. Kita akan untung kedua-duanya. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam surah Al-Qasas ayat ke-77. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wabtaghi fima atakallahu darul akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsanallahu ilaik wa la tabghil fasada fil ard innallaha la yuhibbul mufsidin. Maksudnya, dan tuntutlah dengan harta kekayaan yang telah dikurniakan Allah Subhanahu wa taala kepadamu akan pahala dan kebahagiaan hari akhirat, dan janganlah engkau melupakan bahagianmu, keperluan dan bekalanmu dari dunia, dan berbuat baiklah kepada hamba-hamba Allah sebagaimana Allah berbuat baik kepadamu dengan pemberian nikmatnya yang melimpah-limpah. Dan janganlah engkau melakukan kerosakan di muka bumi. Sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang-orang yang berbuat kerusakan. Ayat ini menunjukkan bahawa Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita supaya mengutamakan akhirat daripada dunia. Manakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pula mengingatkan dalam hadis khusus kepada manusia yang menjadikan dunia ini sesuatu yang besar di hatinya, melalui sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Zaid bin Sabit radhiyallahu anhu, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man kanatid dunya hammahu, farraqallahu alaihi amrahu, wa ja'ala faqrahu baina 'ainaihi, wa lam ya'tihi minad dunya illa ma kutiba lahu. Wa man kanatil akhiratu niyyatahu, jama'allahu amrahu, wa ja'ala ghinahu fi qalbihi, wa atadhu dunya wa hiya raghimah." Artinya, siapa yang dunia menjadi keinginan terbesar di hatinya, maka Allah akan cerai-beraikan urusannya, dan Allah jadikan kefakiran di antara kedua matanya, dan dunia tidak mendatanginya kecuali yang ditulis sahaja untuknya. Dan siapa yang akhirat itu menjadi niat utamanya, yaitu keinginannya terbesar di hatinya, Allah akan kumpulkan urusannya, dan Allah akan jadikan kekayaan di hatinya, dan dunia akan mendatanginya dalam keadaan dunia itu hina di matanya. Hadis riwayat Ibnu Majah. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, Rasulullah SAW mencela orang yang keinginan terbesar di hatinya kepada dunia. Apa yang terjadi kepada orang-orang seperti ini? Allah akan cerai-beraikan urusannya. Apa maksudnya? Artinya Allah cerai-beraikan kekuatan hamba tersebut. Orang itu akan mudah putus asa ketika ditimpa musibah. Hatinya akan penuh dengan penyakit-penyakit hati seperti cinta dunia yang berlebihan, penyakit dengki, tamak, bahkan sampai peringkat menghalalkan yang haram demi untuk mendapatkan dunia. Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hud ayat 15 dan 16 yang bermaksud,
Sesiapa yang menginginkan kehidupan dunia dan perhiasannya, maka kami akan membalas hasil usaha mereka di dunia dengan sempurna. Dan mereka tidak dikurangkan sedikit pun padanya. Mereka itulah orang yang tidak mendapat sesuatu pun pada hari akhirat kelak, selain daripada azab neraka. Dan pada hari itu gugurlah apa yang mereka lakukan di dunia, dan batallah apa yang mereka telah kerjakan. Hadirin yang dirahmati Allah, pernah sahabat kesayangan baginda yaitu Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu menangis melihat susahnya hidup Nabi SAW. Lalu Nabi bersabda yang bermaksud, aku tidak memiliki kecenderungan atau kecintaan terhadap dunia. Keberadaanku di dalam dunia seperti orang musafir yang berteduh di bawah pohon, kemudian pergi dan meninggalkan pohon tersebut. Hadis riwayat At-Tirmidzi. Manfaatkanlah peluang ini sebaiknya dengan memperbaiki diri serta memperbanyakkan bekalan untuk dibawa ke destinasi kehidupan hakiki. Kehidupan di dunia ini sifatnya fana. Setiap makhluk yang bernyawa pasti akan menemui ajalnya. Berapa lama sekalipun umur seseorang, di dunia tetap akan berakhir baginya. Hakikatnya, kita semua sedang menunggu giliran untuk menuju kehidupan abadi yang akan menjemput. Kita semua sedang menunggu giliran untuk menuju kehidupan abadi. Yang akan menjemput setiap insan. Tanpa mengira usia, kesehatan, serta tidak dapat diduga di mana dan bilakah saat kita kematian mereka akan tiba. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Luqman ayat yang ke-34 yang bermaksud, dan tiada seorang pun yang mengetahui apa yang akan terjadi, dan tiada seorang pun yang mengetahui apa yang akan diusahakannya esok, sama ada baik atau jahat. Dan tiada seorang pun yang dapat mengetahui di bumi negeri manakah dia akan mati. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi amat meliputi pengetahuannya. Hadirin yang dirahmati Allah, hadis ini pula memberikan peringatan kepada kita agar kita tidak memperpanjangkan angan-angan tentang dunia. Daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memegang kedua bahu saya sambil bersabda, hiduplah engkau di dunia seolah-olah asing atau pengembara. Ibnu Umar berkata, jika kamu berada di petang hari, jangan tunggu pagi hari. Dan jika kamu berada di pagi hari, jangan tunggu petang hari. Gunakanlah kesehatanmu untuk persiapan semasa sakitmu dan kehidupanmu untuk kematianmu. Hadis riwayat Al-Bukhari. Dunia seharusnya dimanfaatkan sebagai bekal menuju akhirat. Dunia umpama ladang persemaian yang akhirat adalah tempat menunai. Semailah sebanyak-banyaknya amal ibadah dan amal soleh agar dapat
dimanfaatkan kelak sekembalinya kita ke akhirat nanti, menjadi bekalan agar selamat melepasi titian siratal mustaqim. Lantaran itu, hadis ini mengingatkan kita agar sentiasa bersedia dan memanfaatkan waktu yang ada serta jangan melengah-lengahkannya. Dunia ini adalah jembatan yang menjadi penghubung menuju akhirat. Maka sentiasalah bersedia sebagaimana seorang pengembara yang sedang dalam perjalanan menuju ke satu destinasi. Pastinya perjalanan tersebut diawali dengan persiapan yang rapi, seperti persediaan ilmu, mantap dan bekalan yang mencukupi agar tidak tersesat dan tersasar dari landasannya, serta berjaya sampai ke destinasi yang selamat, insyaAllah. Hadirin yang dirahmati Allah, mengakhiri khutbah pada hari ini, marilah kita mengambil beberapa intipati khutbah sebagai panduan kita bersama. Yang pertama, kita hendaklah meyakini bahwa kehidupan dunia adalah sebentar dan sementara saja, manakala akhirat adalah negeri yang kekal abadi. Yang kedua, kita hendaklah memastikan perjalanan kehidupan di dunia ini sentiasa terpandu untuk mendapat keuntungan di akhirat. Kita hendaklah berusaha agar tidak terperangkap dengan dunia yang sifatnya menipu, penuh sandiwara dan permainan semata. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minadh dhahabi wal fiddah wal khayli wal musawwati wal an'am wal hars. Dzalika mata'ul hayatid dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab. Dihiaskan indah pada pandangan manusia kesukaan kepada benda-benda yang diingini, yaitu perempuan-perempuan dan anak-anak, harta benda yang banyak bertimbun-timbun dari emas dan perak, kuda peliharaan, binatang-binatang ternak, serta kebun-kebun tanaman. Semuanya itu ialah kesenangan hidup di dunia. Dan ingatlah, pada sisi Allah ada tempat kembali yang sebaik-baiknya, yaitu surga. Ali Imran ayat yang ke-14. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbala minni wa minkum tilawatah. Innahu huwas samiul alim. Aqulu qali hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat. Fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. اللهم إنا نسألك بحرمة هذا اليوم المبارك أن تكشف عنا كربتنا وأن تغفر لنا ذنوبنا وأن ترزقنا من حيث لا نحتسب برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. بسم الله. الحمد لله. الحمد لله الذي جعلنا من المسلمين ورزقنا من الطيبات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, marilah sama-sama kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melakukan ketaatan kepadanya dan menjauhkan diri daripada perbuatan keji dan maksiat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadiyal hajat. Allahumma izzal islam wal muslimin wa ahlikil kafarata wal mubtadi'ata wal musyrikin
اللهم إنا نسألك ونتوسل إليك بنبيك الأمين ونسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العظمى أن تحفظ بعينك ربانية وبحفظ وقايتك الصمدانية جلالة ملكنا المعظم سلطان سلاعور سلطان شرف الدين إدريس الحاج ابن المرحوم سلطان صلاح الدين عبد العزيز الحاج. اللهم ادم العون والهداية والتوفيق والصحة والسلامة منك لولي عهد سلاعور تنقو أمير شاه ابن سلطان شرف الدين إدريس الحاج في أمن وصلاح وعافية بمنك وكرمك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم طل عمرهما مصلحين الموظفين والرعية والبلاد وبلغ مقاصدهما لطريق الهدى والرشاد. Ya Allah, jadikanlah kami antara hamba-Mu yang menjaga amanah. Kuatkan iman kami agar menjauhi perbuatan khianat, serta jauhkan kami termasuk dari golongan yang mengabaikan tanggung jawab. Dan jauhi negeri dan negara kami daripada kehancuran disebabkan perbuatan rasuah, penyelewengan dan salah guna kuasa. Serta serahkanlah tanggung jawab memimpin negara kami kepada hamba-Mu yang amanah dan jujur, serta tegas lagi berani menegakkan kebenaran dan melaksanakan keadilan berlandaskan syariat. Jadikan ya Allah masjid dan surau di negeri Selangor rumah-rumah-Mu yang aman, mempersatukan dan menjadi nadi kekuatan ummah. Allahumma ya Aziz, ya Muntaqim, ya Jabbar, Allahumma ya Dzal Jalali wal Ikram. Allahumma inna nashhadu annaka antallah alladhi la ilaha illa anta al-ahadus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma alayka bil yahudil mu'tadin alladhina qatadu ikhwanana al-muslimin fi Palestin. Allahumma alayka bihim fa innahum la yu'jizunak. Allahumma shattit shamlahum wa farriq jam'ahum waj'alid da'irata alaihim. Allahumma ahsinhim da'adada waqtulhum badada wa la tughadir minhum ahada. Allahumma anzil alaihim wa ala man awanahum ba'saka alladhi la yuraddu 'anil qaumil zalimin. Allahumma ansur ikhwanana al-muslimin wal mujahidin wal mustad'afin fi Palestin. Allahumma ansur ikhwanana al-muslimin wal mujahidin wal mustad'afin fi Palestin. Ya Allah, ya Tuhan kami, selamatkanlah saudara-saudara kami kaum muslimin yang ditindas di bumi Palestin dan di mana saja mereka berada. Ya Allah, sayangi dan kasihilah mereka. Keluarkanlah mereka dari penindasan serta kesempitan yang mereka alami selama ini. Ya Allah, dengan kuasa-Mu ya Allah, jadikanlah sebab perjuangan dan doa kami semua. Kau kembalikan tanah mereka yang dirampas. Kau hapuslah kezaliman yang ada di muka bumi ini. Berikanlah keadilan kepada mereka yang dianiaya serta dizalimi. Ya Allah, anugerahkanlah kemenangan kepada saudara kami kaum muslimin di Palestin. Berikanlah kepada pejuang Islam yang serta rakyat Palestin kekuatan serta kesabaran menghadapi kekejaman musuh. Ya Allah, binasalah semua keamanan di bumi Palestin dan dikembalikannya ke pangkuan kaum muslimin. Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'da'ina wa na'udzubika min shururihim. Allahumma badid shamlahum wa farriq jam'ahum wa shid kalimatahum wa zalzil aqdamahum wa sallit alaihim kalban min kilabik. Ya Qahhar, Ya Jabbar, Ya Muntaqim. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Allahumma ya munzilal kitab wa ya mudriyas sahab wa ya hazimal ahzab. Ihzimhum a'da'a al-muslimin. Ihzimhum wansuril muslimin alaihim. Allahumma ya dafi'al bala idfa'anna hadzal waba wal bala wal marad والشدائد والمحن بلطفك يا لطيف إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر. الله أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. الله. لا إله إلا الله. الله أكبر. بعد داعي استووا استووا اعتدلوا صفكم فإن تسوية صف من تمام الصلاة. Lurus dan dapatkan sof. Penuhkan sof hadapan dahulu, kemudian yang belakang menyusul. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril nas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Usolli Imam Adillah. Allahu Akbar. Allah. Subhanallah. Inni wajhtu inna salat wa mahyaya la sharika. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. الله أكبر. سبحان ربي. سبحان ربي. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. التحية. السلام عليك. السلام عليك. أشهد أن وأشهد أن محمد. اللهم صل على اللهم السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض لا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. إلهنا ربنا مولانا سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله
Subhanallah, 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 alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Allahu Akbar, Allah. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira subhanallah bismillah la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amahu wa yudafi'u niqamahu wa yukafi mazidah. يا الله يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وسلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء من الأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذريتي وتقبل دعاء. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. اللهم صل